Hai, saya Wan Hagai. Korang tengah layan No Equal Two Wheels. Alright, hari ini dengan saya Wan Hagai, kita nak ceritakan tentang helmet terbaru model special edition daripada ARC. Helmet ni kita collaboration dengan Zamri Barber. Kita panggil nama helmet ni kita gelar sebagai ARC Zamri Barber Tribute Edition. Seperti semua sedia maklum, beliau telah kemalangan dalam perlombaan pada tahun 2015 di Sentul, Track Sentul Indonesia, dan sekarang dia tak dapat teruskan lagi perlombaan sekarang. Jadi kita keluarkan satu helmet untuk kita support dia, dan basically helmet ni ialah charity untuk kita bagi pada dia. Macam mana boleh terfikir helmet ni? Okey, satu, salah seorang daripada tim kita FT Garage ialah sahabat kepada Zamri Barber sendiri. Then dia come out dengan idea. Selain daripada kita buat seperti semua orang sedia maklum, kita ada KYT Merdeka, KYT Frontliner, dan sebelum ni previous helmet yang kita ada KYT Tribute Fauzi Tahir. So yang terbaru ni kita akan keluarkan dengan ARC Tribute Zamri Barber untuk kita kenang contribution dia dalam industri motorsport. Dan design ni diilhamkan daripada saudara Abang Zaki kita, Zaki Design. Kita abadikan design helmet dia pada ARC ni. Tapi kita buat reborn, kelahiran semula. Yang colour tu dia lebih energy. Kita panggil colour motorsport lah. Right, okay. Untuk design belakang ni, 52 ialah nombor rasmi Zamri Barber 52. ARC 0715, maksudnya kat sini, dia race pada Asia Road Racing daripada 2007 sehingga 2015. Okay, yes, betul. Specialnya helmet ni kita hanya buat dalam market one time production, 3000 unit sahaja. So seperti sedia maklum, bila ada limited quantity, dia datang dengan serial number. So setiap satu helmet tu ada nombor siri dia tersendiri. Kita ada offer 3 package helmet sahaja. Helmet, cap dengan t-shirt, ataupun helmet cap saja. Tapi dekat sini kita ada helmet. Ni ialah packaging untuk baju. Ni packaging untuk cap, dan ni untuk packaging untuk helmet sendiri. Helmet saja kita jual dengan harga RM278, tapi dia datang dengan package. Kalau customer nak beli sekali dengan t-shirt dan sama cap, harga dia jadi RM378. Yes, dia ada semua contribution untuk Zamri Barber sendiri. Selain daripada membeli, dia lebih kepada menderma sekali. Okey, untuk visor ni dia add-on. Helmet, kalau beli dia dapat sekali dengan visor clear je. Tapi kalau let's say biasanya customer datang, dia nak tukar terus dengan visor colour, kita ada pelbagai colour, ada 5-6 colour. Kemudian selain tu, daripada kita ada accessories add-on, spoiler lah dekat sini. Itu pun tambahan juga, add-on. Alright, pada kawan semua, mana yang siapa yang nak dapatkan ARC Zamri Barber Tribute Edition ni, boleh terus cari Hagai dekat FT Garage KL, ataupun terus pergi ke website kami ftgarage.com. Sebab apa korang perlu cari dapatkan helmet ni? Sebab helmet ni limited, siapa cepat dia dapat. Nanti kalau korang nak cari balik selepas ni, harga dia dah naik, harga orang pun dah resell lagi tinggi. Waktu tu baru nak cari, memang kita orang pun minta maaf. Okay, dapatkan di FT Garage.